Okay. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Tak nak kecek banyak. Hari ni kita nak tunjuk cara nak buat emulsion. Nak sapu emulsion pada blok. Jadi emulsion yang kita guna ni model, saya rasa model lama saja. Sebab dia kena capu. Antara emulsion ni dengan iodine. Setengah-setengah emulsion dia dah sapu. Maknanya kita beli tu hak dah sapu dah. Dia ada warna biru, ada warna coklat, ada macam-macam lah. Jadi hak ni kita guna jenama Sokomas. Sokomas ni dia capu iodine. Okey, warna material dia warna purple. Lepas tu kita capu iodine ni dia jadi warna coklat lah. Lepas kita gau secukup rasa ikut yang kita nak. Lepas siap dia akan jadi warna purple macam ni balik. Ni ada siap kan? Ni design yang kita buat ada siap. Jadi kerja dia warna purple balik. Okey, nanti kita tengok hasil dia macam mana. Okay. Ni warna purple Pekat sikit Warna purple yang pekat sikit. Letak ni tutuplah apa-apa. Dia bau dia macam bau tahi baby. Tahi pucuk. Tak pakai ke apa-apa. Okay, kita try kucar dulu. Capu iodine kat ni jadi koko gitu. Rasa jadi dah ni. Kita kena cuba. Pas lihat kita kena guna alat dia ni. Saya beli dia ni. Kau buat lah nama tak ingat. Nanti tu cari sendiri ya dalam Google. Okay. Tutup kita tarik di blok. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bila siap emulsion ni, ni habis ni kita tunggu dia kering kita jemur tempat gelap sikit, natural kata dia gelap sikit. Lepas tu kita tunggulah tengok berapa minit dia kering. Kering tu jangan kering sangat, kering yang tak melekat, tak kering sangat, tak lembab sangat. Kita tengok nanti. Okay, assalamualaikum. Sementara kita tunggu blok emulsion kita kering, kita buat ni dulu. Ketah design ni. Ni cara main umur sebenarnya. Ada guna benda ketah ni hak dah transparent dah. Matlamat dia kita nak ketah ni biar jadi transparent. So cara main umur dia kita pakai minyak. Kita bubuh minyak. Supaya dia jadi screen transparent ketah dia ni. Kita tarik ni. Tarik ni pakai gapa hak benda kat ni boleh. Okey, jadi siap dah. Jadi kini bila blok apa ni ketah ni kita buh minyak dia akan jadi macam transparent gitu kan. Baru dah boleh transfer ke blok tadi. Okey. Siap ni. Saya ambil kawasan ni. Kawasan hak ada design Tujuan dia nak jadi transparent daripada putih penuh. Nanti kita tunggu blok siap, nanti kita transfer design ni ke blok. Okey. Okay, blok ni dah kering dah. Ini ada emulsion dia. Satu sikit. Okey, lepas tu baru kita letak design ni. Design ni nak tahu baju tu duduk mana, kita letak gitu lah. Dekat mana design kita nak letak ni? Kita ambil tengah-tengah Kita anggap ni dada baju lah. Ni dada baju, design duduk sini lah. Ni tengah-tengah dia kan? Design duduk sini. Kita pun letak dia sama lah. Dia sama. Jadi kita ambil tip. Kalau dia sama tu, okey ni sama lah. Okay. Design duduk di blok dengan ukuran yang kita ukur sama lah. Kita pun masuk dalam part kita nak. Okay. Letak dalamnya. Kita akan lapik benda berat sikit lah. Sekejap kita buka ni.
kain hitam ni supaya haba dia tu meruak dalam ni. Okey. Lepas tu kita akan kira air dengan kira air. Kalau bacaan sebelum ni saya buat 5 minit, ambil masa. Sekarang pukul berapa? Okey, tepat 4:35. 4:35. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita buka 4:35, kita buka lampu ni. Kita terah 5 minit. 5 minit sebab dia besar eh. Itu saya terah 5 minit jadi alhamdulillah. Anggaran saya 5 minit. Atas meja ni. Jadi kita tengoklah hasil dia terjadi ke tak terjadi. Buat lekat. Ini kita kemasin. Kita kemasin. Okey, baiklah. Siap tembok dia. Nak jadi pokok balik kan? Jadi pokok. Design yang dah letak kat blok ni. Nanti kita kering dia. Dia ada kering balik dulu. Baru kita transfer ke baju. Okey, jom. Okey. Ni kita mancung dye dulu. Dye warna putih. Warna putih. Bagi dia lembut. Bagi dia lembut. Okey, beres. Ni siap lah kita mancung dye putih. Masuk baju. Okey, ini print eh. Kita nak sedia nak apa ni? Print. So, print sebelum tu kita tepek dulu eh. Sama satu. Tempat hak bergantung-gantung tu kita siap ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita putera duduk mana di sana? Di tengah mana lah. Okey. Siap blok ni. Kita nak tarik dye. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba tarik dye lah. Kita letak dulu. Nipis lah, putih nipis ke orang ni. Jadi kita rasa kalah ni.
Ya, setuju. Okey, jadi itulah hasil dia. Hasil bila kita dah kita daripada awal tadi daripada buat major episode 1, episode 2 buat blog, masuk spring, buat emulsion, lepas tu masuk baju, lepas tu masuk dye. Lepas tu last kali kita tarik. Kita tarik ni lah hasil dia. Misalnya saya buat ni satu color je, satu warna, color base. Gadas. Jadi jangan lupa jangan lupa follow, subscribe YouTube kami, follow Facebook kami, nanti like dan share lah pada sain-sain rakan-rakan supaya lebih meriah lagi komen-komen di bawah tu. Okey, selamat berjumpa lagi. Assalamualaikum.